Boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Muslimin para penonton uh, rancangan ataupun hadithul ifnain yang kita namakan majlis ilmu ini uh, perbincangan uh, hari Isnin berkenaan dengan usul fiq yang kita gunakan kitab qawatul adillah mana dia al qawat Mana dia menunjukkan di sana al, -Al adillah yang qat'iyyah di dalam usul fiq ataupun merupakan uh, manhaj masadir yang kita bertaamul di dalam uh, berinteraksi dengan wahyu dan juga berinteraksi di dalam eh uh, kefahaman wahyu dalam bentuk dalalat dan juga istidlal uh, berinteraksi dengan dalil yang bukan wahyu uh, seperti istihsan, al-masalih al-mursalah, al-urf dan seumpama dengannya maka kita kita uh, jadikan kitab ini insya-Allah sebagai panduan mudah-mudahan majlis ini disebarkan di seluruh dunia insya-Allah di pelajar Mesir, di Jordan, Madinah sama-sama kita tekuni uh, kalau ada apa-apa kefahaman yang salah boleh perbetulkan ber -ber saya melalui WhatsApp uh, ataupun WhatsApp pula apa dia Facebook message dan juga uh, perbetulan di situ. Karena bukanlah saya pakar di dalam ilmu usufi cuma kita sama-sama uh, berkongsi untuk membaca ilmu yang agung ini. Baik, qala al muallifu rahimahullah wa nafa'ana wal muslimin bi'ulumihi fi darai uh, fi darain amin muka 87 siapa yang saya tengok ada yang banyak promote buku-buku tu sila beli. Ada dua cetakan. Mu'assasari Salah dengan cetakan uh, Darul Faruq. Tiga jilid Darul Ibn Hazam. Ya. Dan ini cetakan yang saya nampak sangat cantik. Qala wa ilmul usul fid diyanat wa in kana ilman syarifan fi nafsih wa huwa aslul usul wa qaidatu kullil ulum walakinahu ilmun mahsurun mutanahin kerana ma'arif mahsura amr Allah tabaraka ni baca kan afwan afwan taib wa amma ilmu al fiqh ake okay, kita dah hurailah bahawa usul fiqh ni dia mutanahin kafin kerana dia ilmu qat'iyat maka dia tidak ada penambahan macam itulah kita belajar sama ada dalam manhaj ilmu uh, usul fiqh Hanafi ataupun mutakalimin yang merangkumi Hanabila uh, Syafi'iyah Malikiyah Zahiriyah Syiah Uh, mu'tazilah itu dia panggil aliran mutakallimin. Wa amma ilmu fiqh fa ilmun mustamirrun. Ini kaedah. Ini membezakan di antara ilmu uh, ilmu fiqhi yang bersifat ijtihad mustamirrun ala marduhur uh, sepanjang zaman. Mana dia uh, ini membenarkan kepada definisi bahawa fiqh itu adalah Al-Muqtasabun. So, dia berterusan. Menunjukkan kepada Ijtihadat. Ini menunjukkan kepada uh, kehebatan fiqah kerana dia adalah ilmun mustamirun. Kerana asasnya adalah Al-Ijtihad. Dan Ijtihad ada anuak. Ijtihad mutlaq, mut, uh, muqayyad, fatwa, takhrij, masalah. Ijtihad tarjah. Yang mana ia menjadikan uh, orang kata apa ilmu fiqh ni mampu untuk berhadapan dengan semua masalah sebab dia ilmun mustamirun kita ada qadaya muasirah uh, qadaya tib qadaya uh, ahdas qadaya apa nama lagi uh, teknologi qadaya siasiah yang berubah keadaannya isu-isu yang berkaitan dengan jalan raya isu yang berkaitan dengan uh, laut udara angkasa Semuanya fiqh mampu mendepani dan berhadapan dengan mereka. Kerana konsep yang telah diistikrak oleh ulama, ilmu fiqhi ilmun mustamirun. Ala marri atau mamarri ad-duhur. Sepanjang zaman. Wa ala taqallubil ahwal. Walaupun keadaan dah berubah. Tengok istilah dia. Zaman dulu dan zaman sekarang berubah. Fiqh tetap ada. و الحمد لله الله تعالى قيض على علماء الفقهاء و إلى الله سبعين كل زمن لدينا فقهاء من زمن إمام شافعي إلى زمن قرى ضاوية علي قرى داري محمد زحيلي علماء علماء كبير في مصر الشيخ علي جمعة و سعدو الدين هلالي رافاة عثمان الذي مات رحمه الله Tetapi penulisan mereka itu mendepani zaman. Di Malaysia ramai tokoh-tokoh fiqah kita. Yang ada. Kita ada Tan Sri Bakar, kita ada Dr. Aznan. Kita ada guru yang dulu yang pakar-pakar. So, ini di antara kelangsungan, kelestarian itu. Mustamirlun. Ha, kaedah itu. Wa ala taqallubi al-ahwal wal-atwar. Tawar berubah. Keadaan berubah. Tetapi fiqah tetap ada. Bil khalqi. Perubahan makhluk. Kita melihat basyariah. Subhanallah. Orang Amerika, orang Malaysia. Sebab itu di antara tafsir mujibatil al-fatawi ialah taghayyur al-ashqas. Subhanallah. Bukan sekalian ashqas, makhlukat. Kita ada sekarang ini AI. Dan insyaAllah kita di Jabatan Mufti akan mengeluarkan Mufti AI. Sina'atul Mufti Rashid fi Ahdi fi Asri Dhaka Istina'i. InsyaAllah kita akan jual dalam harga yang murah. Mungkin 10 hangit, 12 hangit begitu. Dan kita akan mungkin Nanti insyaAllah uh, Akif, kita akan ada buku terkeluar. Kita ada uh, laki draw. Uh, siapa boleh jawab soalan, kita minta alamat, kita akan post. Kita ada insyaAllah buku-buku yang kita dapat hadiahkan. So nanti kita ada tawaran. Uh, saya akan tanya kenali mufti yang ke kenali dari ustaz dan sebagainya adakah anda suka jabatan mufti atau tidak suka kita akan insyaallah buku kita sediakan dalam uh, pengajian kita sepanjang 2 uh, tahun kita ikat, ikat kontrak tu kan? sampai uh, 2027 uh, uh, 25 Mei. Nah so, itu pengajian kita. Uh, kalau masih apa bersambung kita sambung tak sambung kita cari channel lain. Qala lan qada'a tak akan ter, tidak akan terhenti fiqh ni. Sentiasa ada ijtihad. Sebab tu saya bersama dengan pandangan Hanabilah dan pandangan ini adalah pandangan Syiah. Tapi kita bukan Syiah, tapi pandangan itu Syiah menyokong iaitu tidak terhenti ijtihad. Tidak terhenti ijtihad tak kiralah ijtihad mutlak yang mungkin sudah tamat tetapi di sana ada ijtihad masalah yang dipanggil sebagai ijtihad juz'i. Nanti insya-Allah saya akan saya akan apa nama bahaskan kalau ada masa ijtihad juz'i yang memberikan ruang kepada pakar-pakar mutakhasis untuk kita uh, menggalakkan berlakunya ijtihad juz'i di dalam perbankan, dalam dunia ekonomi, dalam dunia politik. Dan kita lakukan ijtihad di jabatan mufti ada ijtihadat yang kita lakukan. Mudah-mudahan Allah Ta'ala menerima istihadat kita. Qala wal inqita'a lil fiqh. Maksud fiqh di sini ijtihad. Bukan fiqh mukallid. Uh, muqallid. Tetapi fiqh muqallid pun ada pemberatnya. Ada peranannya untuk babatul uh, fahmi. Untuk riyadu aqiyah. Sebenarnya apa yang berlaku dalam dunia. Walaupun orang kata kemunduran fiqh. Tetapi ada masahah dia. Ada keluasannya. Ada peranan dia. Walaupun... Uh, ini dinamakan sebagai tahrij, ini dinamakan sebagai ijtihad Tetapi para ulama' bekerja 24 jam Di bina'il hadarah al-islamiyah Maka kewajipan kita, jabatan mufti dan semua mufti-mufti dan semua pakar-pakar uh, Menjadi kefarduan kepada mereka untuk melengkapkan ilmu dan menambah ilmu Seperti kata Al-Imam Hassan Al-Banna, ada satu kaedah Hasal Banna dalam usul 20 walaupun tak semua kita bersetuju dengan Imam Hasal Banna tapi kaedah ni kita bersetuju dan kaedah ni dianggap sebagai kaedah zahabiyah rahimahullah al Imam Hasan Banna rahimahullah dia menyatakan wa ala ahli al ilmi an yastakmilu ataupun wa ala al alim an yastakmila naqs, uh, naqsahu al ilmi Hendaklah seseorang ahlul ilmi itu berusaha melengkapkan kekurangan ilmu dia hatta ya bulugha darajatan nazar sampai dia menjadi ahlul ijtihad ataupun ahlul tarjih. Maknanya uh, kita ahlul syariah yang belajar di degree, di peringkat master ataupun di peringkat uh, apa nama dia PhD ataupun uh, para mufti uh, kita kena berusaha melengkapkan kekurangan ilmu. Saya kena memperkasakan ilmu data lagi memperkasakan kefahaman syariah lagi saya tambah lagi dengan fiqhul mizan saya tambah lagi dengan ilmu makasid uh, maqasid uh, syariah kita tambah lagi dengan fiqh muasir fiqh muqaran supaya uh, mufti ini mampu idrakul waqi' ah, memahami waqi' ah, dan melaksanakan syariat Allah mastata'a ah. ya sekadar yang termampu. Sebab tu saya nak siapkan buku yang penting dalam agenda pemikiran Fiqhul Mustafa' yang kita kembangkan. Kerana banyak benda yang kita tak dapat laksanakan kerana kita tidak melihat kepada kemampuan. Sama ada individu, keluarga, masyarakat dan negara. Dan akhirnya kita tidak mencapai kepada kita punya matlamat. Qala waqad Allah ta'ala ijtihadal fuqaha' fil hawadithi fi madrajil wahyi في زمن الرسول صلوات الله عليهم فقد كان الوحي هو المطلوب في زمن الرسول عليه السلام لبيان احكام الحوادث وحمل الخلق علي عليه عليها على ما على الاحكام فحين انقطع الوحي وانقضى زمان وضع الله تبارك وتعالى الاجتهاد سبت سبت علماء الاجتهاد مصدر ثالث <applause> Allah Ta'ala menjadikan ijtihad itu daripada fuqaha mujtahidin. Ingat, fuqaha mu'asirin tak semestinya mujtahidin. Tetapi, fuqaha yang disebut dalam kitab-kitab usufiq bermakna al-mujtahidin. Ini dinaskan oleh ramai ulama al-isnawi dan seumpamanya. Fi mawda'in wahyi liyasdura ta'lilat. Nanti saya huraih satu-satu. Minhu bayanu ahkamillahi ta'ala wa yahmilal khalqa alaiha qabulan wa amalan wala mazida ala hadhihi munqabah wala mutajawiza an hadhihi rutbah ada di sana syairun yang berbunyi hani an wazadallahu dabbatan sudada wa dhalika majdun yamlaul hajara walida oke okay, kita baca satu persatu terjemahan dia Allah Ta'ala menjadikan isytihad, yang kita akan huraikan nanti bak panjang lagi ni. Kitab ada tiga jilid tetapi bagi saya mukadimah ni kalau siapa pelajar-pelajar saya galakkan hafal. Saya pun nak hafal. Dia ada lebih muka surat uh, insya-Allah taala uh, muka surat dia ni 87. Cuba kita kira 87 sampai 110. Ah ha. kalau 87 110 Tolak berapa? 110 tolak 87 23 okay. 23 muka surat kita pakai-pakai hapai Boleh tak boleh? Ada ada follower tak yang nak respon? Siapa yang nak hapai bersama saya? Ha, start daripada awal tu Dulu kami di Azhar hapai matang gitulah. lah kita hapai Muqadimah Isnawi, Muqadimah uh, Baidawi dan sebagainya Ya, saya masih ingat di Azhar dulu, kita hapai uh, 20 muka surat matan al-ihkam fi usul ahkam dalam baik ijma' Dan sebenarnya itu Menyeronokkan kita Dan saya galakkan follow follower saya Menghafal matan Menghafal kitab Sedaya upaya Lupa tak apa Saya pun lupa Hapai lupa Tetapi uh, paling kurang Kita ingat Mustalahat-mustalahat yang disebut Misalnya <Sessir> Fil hawadithi Fi madrajil wahyu Makna ijtihad ini berada di kedudukan Menggantikan wahyu mak, Daraj Makna tangga Di zaman para ambiyak Jumlah i'tiradiyah salawatullahi alaihim. Ha, jadi di sini kita nampak boleh kita sebut salawatullah kepada para anbiya. Baik. Penitilan, Fa li tafsil. Faqarkan al-wahyu wal-matluba. Dulu tempat pencarian semua para penganut agama Islam ataupun agama Samawi adalah wahyu datang daripada Allah kepada anbiya. Di zaman Rasul salam Tujuannya untuk apa? Ta'lilat. Libayani ahkamil hawadis. Untuk menerangkan isu-isu. Hukum-hukum yang terkaitan dengan perkara yang berlaku. Jadi sebut sebagai hawadis. Jamat kepada hadisah. Jadi isu boleh berlaku dalam bentuk uh, kejadian. Sama ada muamalat ataupun isu-isu yang berkaitan dengan ibadat. Para ambiak datang menerangkan melalui wahyu. Tetapi apabila wahyu sudah terputus. Fahina. Ingat, kalimah hayna boleh digunakan di awal dan di tengah-tengah perkataan. Nah, ini untuk uh, faedah lurawi. Ya. Kalau bainama hanya digunakan pada awal perkataan. Ini disebut bainama in wahyu. Boleh. Tetapi kalau di tengah-tengah misalnya kita buat bainama tengah-tengah. Uh, tak boleh. Ini dinaskan oleh ulama' lurah. Sebab itu disebut dalam halia bainama uh, ketika mana ittala'a. Uh, kan? Uh, jadi bainama digunakan di hanya peringkat permulaan ayat tak digunakan pada tengah-tengah hina boleh uh, awal dan tengah. In qata'al wahyu wanqadha zamanu zaman wahyi Allah Subhanahu wa taala menjadikan ahkam wadaiyah dan semua keseluruhan matahari dan sebagainya pengganti kepada wahyu dan menjadikan ijtihad sebagai masdaran ja'al Allah maksud wad'a ah, ai ja'ala Allah Subhanahu wa ta'ala al-ijtihad ay al-ijtihad al-shar'i sebab ijtihad ni banyak berlaku dalam ilmu matematik pun ada ijtihad al-ijtihad al-shar'i min al-fuqaha ay min al-mujtahidin ingat min al-mujtahidin rasa lepas ni kita boleh letak tak screen kita ambil kita letak kat screen bolehkah ah ha, nanti insya-Allah untuk isinya minggu depan kita letak screen kita ada inovasi So kita snap siap-siap. Snap siap-siap. Berapa soal kita baca. Kita letak. Jadi orang boleh berkongsi. Sebab ada, ada dua, dua jilid. Ataupun kita ambil PDF. Ha, kita, okay, Kita nak yang lebih memudahkan. Biarlah biasa lah, lagi ni buat cara sederhana. Lama-lama dia ada bergerak dia. Fi maudi'il wahyi. Menjadi tempat. Bukan menggantikan. Dia adalah satu. Kalau kita sebut menggantikan. Istilah dia tak sedap. Maknanya dia berada bersama dengan kedudukan wahyu. Sama ni bukan makna dia syaraf, kemuliaan. Dari sudut sumber rujukan. Fi fahmi al-ahkam. Fi istikhraji. Fi filistimbat Dan juga wa fi ta'amul. Ma'a al-hawadith. -al Tujuan dia untuk apa? Li yasdura minha bayanu ahkamillahi subhanahu wa ta'ala. Dan membawa wa yahmilal halqa. Tujuan adalah untuk ijtihad ni tujuan dia apa nak bawa kepada hukum Allah qabulan wa amalan penerimaan ha? apa dia secara izaan ketaatan dan amalan tatbiq dan tidak ada lagi pertambahan ke atas urutubah ini. Makna dia ini satu benda kemuliaan kepada fuqaha mujtahidi. Sebab itu kita pada kefahaman ini kita merujuk kepada mazhab. Mazhab itulah yang dinamakan sebagai al-ijtihad yang menduduki uh, uh, madrajil wahyi wa madi'il wahyi. Maka bahagialah Allah Ta'ala tambahkan uh, kedudukan yang tinggi kepada seseorang. Uh, type yamla Yamla'ul hajara wal yada. So ini gambaran untuk menunjukkan kepada uh, kedudukan yang sangat mulia. Naam. Lakin, dia ada taksis istidrak. Naam, kalimah istidrak maksud dia, isbat ma yutawahamu uh, nafyuhu wa nafyu ma yutawahamu isbatuhu. Kalau kita rasa macam tu, dia dia buat sedikit uh, yang dipanggil remark sikit. Ha? Ada sikit uh, uh, komentar. Ha, begitu. Naam. Dia bukan kita terjemah ya. Okey Tapi ia pun boleh diterjemahkan kepada kita. Ada komentar sikit. Kita ada ta'liqat wa ma yushabbahu al faqih illa bi ghawwas Allah faqih ini tak tak disebut tak digambarkan tak ditashbihkan melainkan orang yang berenang waws yang melik menyelam fi bahri durr dalam lautan yang penuh dengan bah, uh, permata so faqih ini dia bukan muqallid muqallid kita berjalan mungkin di atas kapal perahu di tepi laut memancing tetapi dia ni snorkeling. Dia diving. Fakai <laughs> ni dia diving. Dia menyelam, menyelam, menyelam. Dan dia keluarkan mutiara. Dan mutiara tu dapat dirasai oleh kita. Kulama ghasa. Ini kulama dia panggil umuma uh, az-zaman. Kulama kalimah yang diletakkan menunjukkan kepada umum az-zaman. Makna dia waktu malam ke dia beristihad ke, waktu siang dia beristihad ke, waktu petang maksud dia ada ibadat yang dipanggil sebagai wajib mutlak iaitu uh, boleh dibuat bila-bila masa. Tidak terikat di waktu zuhur, tak di, tak terikat di waktu asar dan seumpama dengan dia. Sebab kalau semayang kita terikat dengan waktu apa nama dia tertentu seperti zuhur, asar, maghrib. Tetapi istihad, dia panggil sebagai ibadah mutlaqah ataupun wajib mutlak. Tak terikat dengan zuhur. Nak nak ishtihad, waktu subuh pun boleh, waktu tengah malam pun boleh, Eh, berbolo pula. Boleh. Waktu maghrib pun boleh. Anytime. Subhanallah. Sebab tu saya teringat kata Syekh Ali Jumaah. Hafizahullah, ijtihad ini merupakan ibadat yang para ulama menjadikan ia sebagai kurbatun ilallah subhanahu wa ta'ala. Menjadikan ia sebagai alat untuk mendekatkan kita kepada Allah. Luar biasa. Sebab tu kata uh, Imam Ahmad atau sebagai ulama yang lain, ilam yakun al-wali al-faqih waliyan lillah fa lillahi waliyun. Kalau faqih mujtahid bukan wali, siapa lagi nak jadi wali? Allah. Kullama ghasa fi bahri fitnati istahraja durran. Setiap kali dia menyelam di dalam lautan kepintaran dia. Lautan ilmu dia mengeluarkan duror, Mengeluarkan permata. Maknanya dia mengeluarkan fiqh mengeluarkan ahkam syar'iyah, ijtihadiyah dhanniyah ya dhanniyah ha, bukan qat'iyah wa ghayruhu yastahriju ajuran dan yang lain hanya mengeluarkan uh, ajur macam apa dia panggil apa jadi uh, panggil perkara-perkara yang bukan permata makna dia macam bata ha, begitu dia panggil ajuri ya Wa talibu ziyada fi man haji ziyada mu'anun mansurun. Orang yang sentiasa mencari penambahan. Orang yang sentiasa mencari penambahan. Sentiasa ditolong oleh Allah. Allah. Makna para fuqaha. Mudah-mudahan para mufti kita di Malaysia diberi pertolongan oleh Allah. Kerana para mufti dan ahli terkuasa fatwa sentiasa mencari ziyadah di dalam ahkam syar'iyah. Sentiasa ada isu bau, isu bau, isu bau, isu bau. Mudah-mudahan saya dan juga rekan-rekan kita daripada tuan-tuan guru ahli fatwa mendapat ma'unah daripada Allah. Lega dengar. Wa talibu ziyadati fi man haji ziyadah mu'anun mansurun. Mendapat insya Allah pertolongan Rabbani wa talibu ziyada ala ma la yazid alayhi mubaadun mahdhulun orang yang ingin mencari sesuatu benda yang tidak bertambah itu dijauhkan daripada kebaikan wallahu ta'ala yaftahu ayna basiratin ayna basirati man ahabba min ibadihi bi tawlihi wa fadlihi wa yu'mi ayna man yasha'u bi qahrihi wa adlihi allahu akbar saya berhenti kat sini untuk huraian Allah Taala sentiasa Yaftahu digunakan untuk istimrar, untuk sustainability. Itu dia panggil kalimah bahasa Arab ni bahasa yang sustain sebab dia dia ada dia ada fi'il mudhari'. So fi'il mudhari' ni dia menunjukkan kepada apa? Hal wal mustaqbal istimraran. Nah, ini faedah lugawiyah. Dia tidak menyebut Allah Ta'ala fataha. Yaftahu maksud sentiasa. Ya dulu ala istimrar. Sampailah bumi ini dimusnahkan oleh Allah Azza wa Jalla. Dan kefahaman ini yang terlintas di saya, ijtihad tidak akan terputus walaupun ijtihad juz'i. Walaupun ijtihad juz'i. Kepada mata hati. Dia ijtihad sebab tu orang buta boleh berijtihad walaupun mungkin tidak sah fatwanya tetapi dia boleh berijtihad. Kerana ilmu ini tak berkaitan dengan mata ini panggil basariyah. Ini beza. Hunaka farqun baina basariyah wal basirah. Dapat? Boleh dapat lah. هناك فرق كبير بين البصرية والبصيرة بصرية علم بصيرة uh, أن هذا صراط مستقيما فاتبع uh, وأن, وأنا وأنا على من التبع عن أبا yang apa, dia punya keutamaannya adalah begitu. Ini tasirah kita. Kalau kita banyak zikir kepada Allah, seperti kata Imam uh, Syafi'i dia dalam syairnya masyhur. Syakawtu ila waqi'in su'a hafzi fa'arsyadani ila tarkil ma'asi wa qala inna ilma nurun wa nurullah la yuhda li'asin. Sebab nak belajar agama ini ataupun mana-mana ilmu Allah subhanahu wa ta'ala asasnya adalah uh, tazkiyah an-nufus supaya kita dapat menghadam dan memahami cahaya Allah Subhanahu wa taala dengan kelebihannya bi taul dia beza tul taul kekayaannya bafadlihi kelebihannya sebab tu perbezaan harakah saja mengubah makna ini yang dikatakan sustainability dalam mempelajari bahasa Arab cuma kita macam mana nak popularkan bahasa Arab kena baca kita sebab tu saya bimbang bila ilmu agama ni diajar selain daripada bahasa Arab di situ kalau dijadikan sebagai wasilah sementara mana kita sekolah rendah menengah kita belajar dalam bahasa Melayu bahasa Cina bahasa Inggeris okey tetapi kita dah masuk universiti masih pengajian syariah diajar dalam bahasa selain daripada bukan bahasa Arab dan ini sangat berbahaya kalau kepakaran itu diberikan kepada mereka yang tidak ada penguasaan bahasa Arab dan ini satu benda yang boleh menyebabkan kecalaruan minda. Wa yu'mi dan Allah Ta'ala yang boleh membutakan mata mengikut kehendak Allah dengan kekuasaannya. biqahrihi dan keadilannya. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Ta'ala menjadikan kita sebagai ahlul basirah. Wa ahli syaraf. Wa ahlul ilmi. Dan memahamkan kita dalam urusan agama dan kehidupan. Allah faqana fid din. Wa alimna at Wa ilman. Wa fahman. InsyaAllah minggu depan kita habiskan yang mukaddimah ni sampai uh, muka surat 89 dan saya akan beli kitab ni insyaAllah ada orang minta sampai khatam, mudah-mudahan. InsyaAllah kita akan cuba menghatamkan kitab. Bagi saya kitab ni di antara yang paling ni'mat disebut oleh ramai ulama' maksudnya Qala fil Qawati' Maksud kitab ini. dan saya berusaha lah untuk sama-sama berkongsi pengalaman. Aimu tak ada pengalaman untuk kita sama-sama uh, mengajak para asatizah para ilmuwan, para pelajar daripada semua universiti menjadikan program ini program uh, yang antara utama untuk sama-sama kita discuss. Sebab tak ada exam pun Tapi kita insyaAllah kita ada tawaran soalan-soalan dan kita akan bagi hadiah uh, pada setiap bulan. Kita pelan nanti insyaAllah. Kalau ada soalan kita buka sedikit sebelum uh, ditutup. Silakan. Tak ada soalan. Okey saya minta saya sebarkan insya-Allah kalau ada apa-apa komen boleh komen dan mudah-mudahan yang menjadi satu majlis silaturahim al ilmu rahimun bain ahli insya-Allah setia bersama kami dalam hadisul isnain di Jabatan Mufti Wilayah Persekutuan wasallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa wasallam alamin wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tiga sebelah dua puluh lima.